He will provide. Amen. Nangon ukele ni kinara nugu ke Musa sumben. Oh babi na tabel mana kalau nindo sawar ke utumi kina. Sawar ke utumi kina pulis tambulut. Amen. Tabe ke oke na airport me Auckland airport. Kunci sarukan aku tarinya aku kalau kami kena cikir betul. Aku tunggu nak bunang tahun ni ngah. Mau dengan ini sah. Lagu tak kena nunggu kumbeki. Lagu tu kena flyers, lagu tak kena DVD ni lut. Amin. Yo bapak nak balik mungkin tu nak menumbuh nanti kena siapa bantu ni mau dengan ini sah. Iku mau lagu ini nama hotel. Yo bapak nak balik. Tuh tenci kena nunggu tuba nak keluar. Tuh tenci kena nunggu tuba. Kau bapak nak kena balik. Bapak nak ibrana. Jeremiah 29:11. For I alone knows the plan that I have for you. Plans to bring you prosperity, not disaster. Plans to bring about a future that you hope for. Na nungulagu tuya, nakalundu donga ikila tu nadamu nalistamu. Ya nakalunga nga ibibaro tektalanga. Amen. Obabi mna kina bali. Na ngono sa adheni kina Amerika. Na maramatina nga isyanga tuya ni talita kama ulaku ni bali. Sa angirimi na maramana wetimu. Onu muna asini muna kata mulaku mei bali. Kaku nila kata kauna sisi wabu itu ngaitawin. Amen. Eu vou na kinabale onde que eu tô na topolista Pluto, tô bicho quando no hotel, olhe tu kina, ou vou vir na tinha colo. Ela não vou nem sala como na no na sei quando devia passar mais ingrito quando mais. Nem ingrito quando vai como vai passar de lugar. Guys, off time na tela onde viu. Eu vou vir na tacha na colo. Amen. Masole coachinga. Sim que lá tinha no na jum, masole coachinga. Amen. Sabe não vou nem sala como na dona Bungo, na Luiz no cusi sim me Hawaii me lá com dona scholarship lá com no na mainland. Não vou sala com que na lá com que vai. Sangka ilang katakan nunggu naudi menan repeti kau bukikan. Angin ker-ker menunggu nabi mirun, mirun. Gerici muri mati keriku mati melakukan nabi wal. Betul nama ni kalau cium bu, esing nintu menan repeti kau buk. Amin. Entar nama ni saling muri nak kalu. Amin. Kalau sangka itu noyo salahkan. Amin. Bisa lor salah terkalu nunggu mas. Allah sah. Nunggu salahkan kita. So tengah wal, siang lebih bosaki. Amin. Nah, nunggu tengah nunggu nabi wal. Sangka nunggu zatat nunggu cuka. Nunggu na laksana kau linggi tu melinggi di San Francisco. Nongol kita lihat tak kita nampak kami naren dulu kan? Gebanan rawal kan kini sahul nombor ni panasinga. Gebanan raw. Rawat mana sahaja. Gebanan raw nontol kan kini sahul enam panasinga. Lagu cina cumi balik. Nama dah tali terap. Satu dua misalnya kan ini kita nangga silum beli satu pun nampak lutut kimi. Amin. Ya, nama ramai tina kan tuh sesiapa kau tuh kan nunggu lutut ini medis. Ia tulun kan kaya. Kau kau membeli cik nunggu ni kuah. Kau kau ikut indo sahaja keloma. Indo sahaja mitumba. Kerana bunga bumi nak kelongo, betul kelongo hari ini cuma, elok cuma yang loket agak. Tolu nak anggei ada bunga bunga nabi suri nukuna. Mata yang guna, dona singa nukuna melakui Hawaii. Aku cikgu mana ibalik na airport, drop tiku na airport dia melak. Namun sekarang kami sumbuk nukuna melak. Guys tak nunggu tu kasih ni awal ram. Sangat lekat tiku aku betul ni na Tripoli. Na Tripoli ngah aku na senta kan agerin lak mana Tripoli. Betul lagi na kita kapan nukuna. Yo aku salah sah. Tolu sejuga na bunga bunga sah berulang. Sah checkin buat tolu pak. Untuk tu mesti mesti ada letol atau nani ke salam mai. Orang kusang nak kiri itu nanti letol lah mengko. Kau salam ke sanggir tanjung. Kau ni bos sanggir nani ke mur. Betul. Yuk singkla tu nanti mau erang erang kabi. Untuk ni saya kalau saya kumpul dengan mana aku pun lagi tiga. Lagi mur tu nani ke. Orang tu terlalu logo kiri itu bos mewah. Untuk ni bertunjuk kamera nanti luar. Yuk kami jam tiga kita turun tu. Cuma kita nak jam. Kita kita nak jam betah. Dengan anak kami kita kabi gitu. Siapa kabi gitu? Cincin lima nol. Untuk ni cincin lima nol. Menak mana menak kalau ni tulang mer tu jam tak kawan nama tukar. Namun satu skin sahaja kita menunggu nak tunjuk. Namun tukar satu so salah cukup. Adi nak kamu. Ortungan atau terlalu logi ku kabi yang muka ku itu bosan itu. Ortungan sama kiasan tu nak kaya adik ya. Sama kiasan cuma abik ku. Jadi kalau telingu nak. Lista nama tukar jadi kalau telinga ada tali. Nunggu kota nama tukar jadi nunggu nama nu. Allah ku kiam kibang kerana. Nunggu kan itu lebih mesum nunggu recharge. Namun salis semua kina. Ya nunggu ni nunggu batu tolo. Kelinga usum. Aku singkila nak kini muka kaya, tapi tu ngapun nak kaya niki. Manusia semua kini musa lah, kembali semua nona telefon. Mungkin lusa nampai salok tu nak tumbuh. Nak tumbuh ni muka kami miri, kerana semua ngapun gol lok ngapat tiga. Nak kisah tu lama salok tu nak tumbuh. Ina triple A ni kena cerita. Meci ku sekarang aku kaya nona nak triple A, kaya register nak triple A. Orang tu nak kering dalam. Aku sayang kirim nukuna. Namu toka satau tu sakit tunggu. Nak kisah tu lama. Aku sayang dalam nama toka. Salah kami mana bosak pak kalau dia salah kami sahun rumah pak. Oh saya kira mana kini bunuh gua dan bunuh barer baikin. Oh saya ke TV nubah kasam nunu. Oh saya ngalut tuan. Saya giro kau birna nona friend kerindu melak kami me kota me nakar me piti kau sihirin tu rawosos todok. Aun dur tu mekai obang kau bikau. Kalau kau sana tu mekai. Entah mungkin tak kau. Oh sana mau di tu mekai salam kau. Oh no barer tu mau tukar. Kau sana tu kini nana melak mana kota me nak tripli kad. Melak mekai me kau no tu mekai. Awas masanya kan ni baru no baru begitu orang guna, emene. Tasha kelihatan Amerika mana? Ia nunggu turun juga, lima ngan minit. Aw sahaja dengan lori ni triple A salah kami. Tukar ni triple A. Kena love tengah mai kelas rasam. Pasar kau kaya. Anything? Atau no something?